Okey, selamat petang. Saya uh, ahli parlimen Kota Melaka bersama dengan saya ialah uh, ahli parlimen daripada Labis dan juga ahli parlimen daripada Julutong. Uh, PC kita adalah berkaitan dengan satu laporan oleh New Street Time pada hari ini. Ya, yeah, di mana tajuknya ialah Fugitive uh, from Justice Driving in Middle East. Ya. Yeah, di mana uh, telah menunjukkan picture of the son-in-law of former prime minister Tan Sri Muhyiddin Yassin. Front page, huh? Yeah, front page. Show him in uh, Middle East and he is also believed to have visited Thailand for golf and shooting practice. Jadi uh, kalau kita teliti laporan ini kita merujuk kepada laporan New Straits Times pada muka surat yang ke-6. Ya yeah, di mana kita boleh lihat gambar di manalah uh, anak menantu pagu sedang uh, praktis menembak ya yeah. masa menembak masih lagi uh, boleh hisap uh, itu panggil apa cerut ha huh? dan juga gambar-gambar dia dipercayai berada di Middle East. Jadi uh, saya rasa ini satu perkara yang uh, serius sebab sebelum ini Pihak berkuasa mengatakan tak dapat kesan anak menantu pagu. Tapi hari ini dalam surat khabar, ya New Street Time, mereka boleh tunjukkan gambar-gambar tersebut. Jadi kita, uh, pertama kita nak ucap uh, tanya kepada media, ya media yang begitu uh, uh, lebih berkesan nampaknya, ya boleh dapatkan gambar-gambar dia dan uh, mereka dapat, ya mengikut laporan mereka kata dia berada di Thailand sebelum ini dan juga di Middle East. Jadi uh, saya melihat ini satu perkara yang uh, serius Maka saya telah Dia menghantar satu usul tergempak uh, Di bawah peraturan mesyuarat 18 kurungan 1 Di mana saya uh, meminta ya Meminta daripada uh, speaker Tan Sri Supaya kita bahaskan perkara ini Di mana saya lihat uh, Usul 18 kurungan 1 itu Memenuhi tiga syarat ya, Pertama itu adalah satu uh, perkara yang tertentu, ya memang ini satu perkara yang tertentu melibatkan di mana anak menantu Pago telah melarikan diri ke luar negara apabila SPRM ya ingin uh, mendakwa ah uh, beliau. Kedua ini adalah berkaitan uh, dengan uh, perlu disegerakan. Dia sebab saya lihat dia berkait dengan uh, melibatkan ya kes rasuah yang melibatkan dana kerajaan. Yang ketiga, ia berkaitan dengan kepentingan orang ramai. Ia ya, di mana orang ramai kita ingin tahu bagaimana ya, dana kita telah disalahgunakan. Jadi, uh, usul saya adalah berbunyi seperti berikut. Saya ingin mengemukakan satu usul tergempar di bawah Peraturan Masyarakat 18-1 berhubung isu yang sedang menimbulkan kebimbangan awam berkaitan dengan Datuk Seri Muhammad Adlan Bahan yang kini menjadi pelarian dan dikendaki oleh Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM atas tuduhan pecah amanah jenayah di bawah Seksyen 409 Kanun Keseksan melibatkan projek National Enforcement and Registration Biometric System ataupun dikenali sebagai NERS yang bernilai RM595 juta. Ya. Jadi uh, ramai yang uh, tanya saya, ya kenapa saya sering bangkitkan isu anak menantu Pagu? Saya beri tiga sebab kenapa saya sering bangkitkan isu ni. Yang pertama, kes yang terlibat itu berlaku sewaktu Pagu berkuasa. Ya, itu yang pertama. Kedua, kes ini men libatkan dana kerajaan iaitu ialah wang rakyat. Yang ketiga ialah pago pada waktu itu adalah pengkhianat ya Men, uh, mengkhianati pakatan harapan pada waktu tersebut melalui pintu belakang menjadi perdana menteri. Dan hari ini kalau kita lihat ya tambahan hari ini kita melihat berdasarkan kepada laporan yang ada pada hari ini di mana dalam laporan ini mengatakan bahawa anak menantu Pago ini ya meninggalkan Malaysia pada Mei 17 2023 pergi ke New Zealand adalah setelah bapa menantunya telah didakwa ya kerana terlibat dalam kes rasuah. Jadi berdasarkan kepada beberapa faktor tersebut Ya, saya rasa ini adalah satu kes yang penting yang perlu kita bahas dalam Parlimen. Sebab masalah yang kita hadapi, yang saya lihat salah satu daripadanya ialah ekstradisi yang kita hadapi. Isu ekstradisi tersebut di mana ya di negara Timur Tengah ini mereka tak ada hubungan diplomat tersebut kita tak boleh bawa dia balik. Jadi bagaimana kita nak atasi masalah ini? Ini adalah satu isu yang penting yang musta yang saya um, harapkan supaya speaker boleh benarkan kita untuk bahas usul ini dan akhir sekali saya ingin uh, menyuruh ya kepada anak menantu pagu kalau tidak bersalah sila kembali ke tanah air untuk menghadapi ya uh, siasatan dan juga dakwaan daripada SPRM okey Okay, isu yang uh, kedua yang saya nak bangkit Ialah berkaitan dengan uh, PMQT Iaitu Prime Minister uh, Question Time uh, Soalan yang kedua Di mana dalam uh, soalan tambahan yang ketiga Yang dibangkitkan oleh Pasir Mas, Mengatakan kononnya Ada sebuah sekolah di Perak Telah menganjurkan uh, pesta minum Arak Itu adalah satu kenyataan yang mengerirukan Dewan Selepas saya makan tiada sebarang pesta minum arak dianjurkan di sekolah. Jadi pasti Mas telah mengerirukan dewan dengan mengeluarkan kenyataan yang uh, tidak benar. Sebenarnya apa yang berlaku ialah ada sebuah sekolah di mana alumni mereka menganjurkan ulang tahun. Ya, yeah? mereka panggil uh, ulang tahun yang ke-90. Oh um, uh, Michael Michaelson anniversary dinner. Iaitu satu jamuan sebenarnya ialah satu jamuan makan malam sempena ulang tahun alumni tersebut yang ke-90. Jadi saya nak tanya balik kepada Pasimas. Waktu mereka menjadi kerajaan pada tahun 2 2020 hingga 2022, dan juga apabila mereka menjadi kerajaan negeri di Perak pada tahun 2008. Jamuan tersebut memang dilangsungkan. Untuk maklumat, mereka setiap tahun ia akan menganjurkan jamuan makan malam sempurna ulang tahun persatuan mereka. Kenapa hari ini baru dia nak bangkitkan isu ini. Jadi saya harap ya supaya kita jangan kita jangan uh, terperangkap oleh uh, agenda PAS ini kita mesti perlu faham di mana ya itu adalah satu jamuan makan malam contohnya ya di luar bandar di luar bandar bila orang kampung mereka nak anjurkan jamuan makan malam contohnya sempurna perkahwinan ya upacara perkahwinan mereka perlu sewa dewan dan di luar bandar itu hanyalah sekolah saja yang ada dewan untuk boleh disewakan untuk mereka mengadakan jamuan malam sempena perkahwinan mereka jadi sudah pasti mereka akan sewa dewan di sekolah untuk mereka jalankan jamuan tersebut dan seperti yang kita tahu dalam jamuan Sedemikian, seringkali mereka akan ya sediakan minuman termasuk minuman aa, keras. Tetapi itu adalah di Dewan dan sebab itu saya harap supaya lah pihak-pihak yang berkenan perlu meneliti dan memahami keadaan suasana yang sebenarnya supaya kita jangan ya terperangkap oleh aa, agenda pas tersebut. anything you want to add? Untuk Andy, okey. Itu saja. Terima kasih.